Oh, diam-diam. Tukar. Diam-diam. Ha, tu lah. Itu lah kerja kena diam ni. Steering dah steering kau. Steering kau tahu. Jangan lupa subscribe MG3 Hub dan tekan loceng notification kerana subscribe itu gratis, guys. Assalamualaikum dan salam sejahtera, guys. Kembali kita di MG3 Hub. Okey, hari ni ada projek yang special dan ini adalah hadiah daripada isteri Zik untuk Zik. Korang nak tahu apa dia? Korang kena nantikan dengan Zik. Okey, kedai yang Zik nak pergi ni adalah kedai Heiji Works. So korang boleh tahu kot apa yang Zik nak buat. Kalau siapa yang follow Insta story mungkin tahu lah kot. Dan Zik ada kat belakang Zik, Auk tengah follow. Apa Auk nak buat, yang tu pun Zik akan ceritakan sebentar lagi. Jadi Zik ada on the way ke kedai Heiji Works. Dan sampai kat sana, Zik nak tengok apa yang isteri Zik orderkan untuk Zik. Zik pun tak sabar nak tengok apa benda yang dia nak order sebenarnya. Okay guys, jadi kita dah sampai dekat kedai Bro Heiji Works. So kita ada bro-bro Awuk dekat situ sekali dengan kereta dia. Jadi kenapa Awuk datang, nanti kita ceritalah. Sekarang ni Zik nak cerita apa yang Zik nak buat dekat Heiji Works. So Zik tengah tunggu brother Heiji kita sampai. Sebenarnya kedai Bro Heiji Works ni pun dia tak buka tau, sebab dia punya kedai kena bencana banjir. Korang boleh tengok kesan berapa tingginya air banjirnya kena kat sini. So kesian juga lah kepada Heiji ni. 1 hour later. Oh, diam-diam. Tukar. Alright, tak ada lah guys. Okay, jadi inilah dia hadiah daripada isteri Zik, iaitu carbon steering CF. Ui, terima kasih lah isteri Zik. Sayang sehingga ke jannah je. Alright. Jadi kalau korang tengok, sebenarnya isteri Zik lah yang order kan. Dia pilih benang kuning kat sini, memang apa yang Zik impikan lah. Dengan lining satu ni. Lepas tu yang ni pun sebenarnya daripada recommendation oleh Heiji juga lah. Zik pun tak pasti apa yang isteri Zik order. So memang perfect lah, memang cun, memang apa yang Zik nak selama ni. Okay guys, jadi apa lagi, tak ada tunggu-tunggu, kita pasang je terus. Bro Heiji sendiri owner kedai pasang sendiri. Dia nak bagi aura. Bro, boleh cerita sikit sekarang macam kalau orang nak buat steering carbon kan? Berapa kalau maksudnya termasuk trade-in ataupun tak trade-in? Untuk sekarang ni, dia punya price agak naik sikit. Since inflation kan? So untuk sekarang harga untuk Myvi Gentry 1.7k. Oh, kena trade in. Oh, masuk trade in lah. Kena trade in, tapi boleh custom any design lah. Kiranya kecuali untuk fuel carbon. Kalau macam forged carbon, akantara apa semua tu lain. Oh, okey. Ada tambahan lah. Ada tambahan. So kalau tak termasuk trade in, kalau tak termasuk trade in, kena tambah dalam 400 lah. Oh, 400 setengah. So maksudnya dalam 2100 setengah. Yes, betul. Alright guys, kalau korang nak tahu pasal kedai Heiji Works ni, dia macam-macam buat lah. Memang orang yang daripada Myvi yang kalau kosong nak datang kat Heiji Works ni nak buat semua, tinggal letak duit je, ikut poket korang lah. Kalau korang ada RM20,000 gedebuk, RM20,000 hantar dekat Heiji ni, dia boleh buatkan korang punya jadi cun lah. Itu dia kelebihan Heiji Works. Dan memang selalunya Zik pergi kat Heiji Works ni tengok pada barang-barang dia macam body kit dan benda-benda yang lain. So kalau korang yang cari pasal Myvi Gentry, memang kebanyakannya Heiji Works ada lah. Alright guys, jadi ini adalah steering lama Zik. So steering lama Zik ni, dia dah berjasa dengan Zik, so dia akan berjasa pula dekat Auk dia. Okay, jadi selamat tinggal lah steering Zik. Kalau Zik rindu steering Zik, nanti Zik pergi je kat kereta Auk. Okay guys, yang ni ada lagi satu, owner Myvi, keraya juga. Yang ni dia pakai forged carbon, lepas tu ada blue sikit. Korang tengok ni, lawa tau. Lawa agak. Tapi Zik lebih minat carbon yang biasa. Ada orang minat carbon forge, yang ni lagi special. Dan tepi dia pakai Alcantara.
Padu, padu ni. Jadi apa yang Zik suka dekat steering ni, satu first kali memang Zik suka adalah dia punya CF lah. Memang CF nampak ori. Korang tengok lah, dia punya pattern pun memang nampak nice je. Memang nampak cantik je. Lepas tu Zik suka adalah dia punya ni dia punya ni dia ada lining dia yang tersendiri dan dia ada bentuk dia supaya korang sedap pegang. Nampak tak? Lepas tu yang ketiga tu ada dekat belakang ni, kalau korang tengok dia ada grip dia untuk kita pegang. So bila kita masuk tangan, letak jari kat sini, dia memang terletak jari dan dia tak terlampau tebal kat atas ni. So memang Zik memang suka kerja Bro Heji ni buat untuk steering ni. Dan tepi ni guys, memang dia pakai CF ori juga, memang dah buat. So yang ni je lah, bawah ni memang kena wrap je lah. Tak boleh nak buat CF sebabnya dia dah dikali dengan airbag, jadi dia tak boleh nak buat ni CF. So sebab dia trade in, jadi yang ni dia buat, yang ni boleh buat, tapi yang ni tak boleh buat lah. Okay, jadi kalau korang yang tak ada berapa budget sangat untuk buat yang ori macam ni, korang boleh buat macam steering Zik macam ni. Yang ni kalau korang nak buat, dia ada dua kedai sebenarnya. Korang boleh buat dekat satu JL Automotive, dia ada buat juga, ataupun lagi satu dekat I Love My Car. I Love My Car korang boleh check dekat FB, kedai dia dekat IOI Pantai Jaya. So korang boleh buat dua kedai. Harga dia Zik, tak silap Zik, dalam RM350 ke atas lah. So kalau korang nak buat, boleh buat kat situ. Dan memang kemas lah, dia tak ada potong kat sini, dia memang buat full, memang cantik full. Kalau korang tengok dekat bawah belakang ni pun, dia memang full lah. Memang tak ada potong kat tepi ni. Selalu kita tengok kadang-kadang yang murah dia ada potong kat tepi ni. Jadi yang ni memang full, memang nice lah. Okay guys, so ni nak tengok jap steering okey ke tak. Bro Izam tengah try lah tengok dia punya pusing. Ni nak tengok steering straight straight baru boleh tutup airbag ni. So Zik nak test, kita tengok macam mana dia punya ni. Seatbelt pula tak pakai. So kita nak tengok dia center ke tak. Okay, setakat ni rasanya tengok macam center dah. So dia leceh sikit part ni lah. Bila dah pasang ni, nak kena tengok steering tu pasang straight ke tak. Kalau tak nanti sengit kan, tak cakap alignment lari kan. Alignment check, okey. Rupanya steering pasang sengit. Okay guys, so berapa lama dah? Zik pun tak pasti berapa lama dah. Jadi steering dah steering kau. Steering kau tahu? Steering. Steering dah settle. Zik punya dah pergi swap ke awak punya. Lepas tu yang ni sekarang Zik pakai, so settle semua. Tadi calibrate. Lepas tu button ada macam ni sikit. Lepas tu semua dah settle. Jadi korang tengok ni ni awak punya. Kita tunjuk awak punya dulu guys. Tengok guys awak punya. Ini yang Zik punya yang lama ni lah. Ini pun ada nampak lain lah. Tapi nanti awak dia kata dia nak buat ni lah, wrap carbon CF. So tadi dia tak wrap sebab ada button issue. Lepas tu sekarang dah okey dah. Alright guys, jadi ini adalah steering Zik guys. Kita tengok steering Zik. Memang cun guys. Ini adalah yang dah siap. So yang ni dulu Zik ada letak kuning dengan hitam. Tapi Zik biarkan dia nampak chrome balik supaya dia nampak macam standard premium lah. So kat sini memang carbon fiber sama sebiji macam ni. Lepas tu yang ni kita pakai stiker juga sebab sini tak boleh nak buat. Tapi dia nampak lebih kurang. Korang tengok tu. Fuh, memang nice. Bila pegang ni pun rasa grip, memang rasa macam nak
racing ke ah. Kalau bawa kereta ni korang boleh feel tambah 5 horsepower, tambah 10 horsepower je, tak ada likurau je. Jadi kat sini bro Heji kita, Zik, terima kasih lah kat bro Heji sebab memasang, dia sendiri yang memasang, membagi aura kepada Zik. Jadi apa-apa kalau korang nak pasang kat sini, korang boleh pasang dekat Heji Works, kedai Heji Works. Korang boleh search dekat Insta ataupun dekat FB, dia ada buat untuk Myvi, memang famous lah buat body kit Myvi daripada A to Z. Kereta-kereta lain pun boleh buat A to Z. So kalau macam steering, body kit, apa-apa lah, kalau boleh ni lah, macam interior ni pun yang LED interior yang premium pun dia ada jual. Tapi yang premium memang lagi premium lah daripada Zik punya ni. Zik punya ni level moderate sikit. Jadi dia punya memang level premium lah. Alright Haji, terima kasih ya. Kita jumpa lagi nanti. So, alright, thank you. Nanti kita apa-apa kita jumpa lagi guys. Okay guys, jadi itu saja guys video untuk kali ini. Jangan lupa subscribe, like and share. Semoga video ini memberi manfaat kepada korang. Semoga kita berjumpa lagi. Semoga dimurahkan rezeki. Dan Assalamualaikum. Ciao. Jumpa lagi.